Assalamualaikum rodong. So, welcome back to my YouTube channel Afiq X My. Thank you yang dah subscribe channel aku, yang dah like video-video aku sebelum ni, yang dah share, komen apa semua. Thank you. Aku appreciate sangat kau punya effort. Thank you guys. Okay, Syah, this is special for you, okay? Untuk video kali ni, aku nak buat satu video unboxing dan juga review satu barang ni. Barang apa? Ini dia. Macam apa yang korang dapat tengok depan aku ni adalah sejenis mini blender untuk jus buah-buahan lah, okay? Actually aku tengok benda lah ni kan pada video Syami Sazli tau. But aku rasa kat TikTok bersepah gila orang review benda ni. Bukanlah review macam TikTok promote barang dia orang kan. So that's why tajuk aku macam ni. Okay, so tak nak cakap banyak, jom kita unbox dulu. Okay guys, sebelum tu aku nak cakap dia punya packaging memang aku rasa teruk gila lah. Sebab kau bayangkan dia boleh hantar macam ni je guys. Tak ada langsung bubble wrap ke apa benda semua, tak ada pun. Lepas tu dia letak aku punya apa panggil macam alamat tu dekat sini. Tapi tak apa, kita tengok dulu barang ni macam mana. Kalau okey, kita boleh recommend. Kalau tak, So warna purple. Ada bagi satu kabel micro guys. Okay, so simple je unboxing aku. Aku tak tahu boleh on ke tak. Aku rasa macam tak ada bateri guys. Benda ni kita boleh buat untuk jus buah-buahan. Macam benda lain, nak masak benda lain aku tak sure lah. Buka. So yang ni aku beli yang ada 6 mata dia. Dia ada banyak tau, ada 4 dengan 2 lagi tak silap aku. Ada penapis baik lah. Okay, kita boleh try. Memang tak ada bateri guys, so aku kena charge dulu. Jumpa je lagi. Okay guys, so aku dah siap charge benda ni dalam masa 3 jam macam tu. And nak on dia, korang kena tekan 2 kali kat button ni. Okay, nak off tekan sekali ya. So jom aku tunjuk macam mana nak guna benda ni. Aku akan buat satu jus mangga. Let's go. Jadi, apa bahan-bahan yang aku perlukan adalah mangga, gula and air sikit. So, jom kita start. Kita masukkan mangga dulu. Masukkan satu. Okey, so kita masukkan air sikit. Lepas tu, kita masukkan gula sikit. So, apa tunggu lagi? Kita blend lah. Tekan button on. Okay, aku rasa kena tambah lagi lah. Bau dia wangi guys. Yang besar ni. Lagi guys. Kita blend lagi. Goncang-goncang sikit lah kalau tengok dia lekat tu kan. Kita tambah air. Sebab dia terlampau pekat. Aku rasa masih lagi pekat. Kita tambah lagi. Okay guys, so jom kita tuang dalam gelas ni. Alright. Mantap Pak Bu. Terbaik dapat segelas. So apa lagi? Jom kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Memang terbaik guys. Sumpah aku cakap. Sedap. Sedap buat aku buat. Okay, aku rasa sampai kat sini je lah video aku untuk kali ni. So, kalau korang tanya aku benda ni berbaloi ke untuk korang beli, macam ni lah senang cerita. Kau beli dengan harga yang murah macam ni, kalau kau nak aspek yang tinggi, yang kau boleh blend satu biji temikai tu, aku rasa lupakan lah. Tapi, kalau kau beli ni untuk kau macam nak fun-fun,
Tapi fun-fun dia pun boleh buat air segelas kot. Banyak kot kan. Nampak macam tak logik tapi yes, aku rasa berbaloi untuk korang beli. Korang kena try, okay? Sebab benda ni murah je. Pasal packaging tadi aku rasa okey je. Sebab barang dalam dia okey. So, dah lantak lah. Kotak tu bukan nak pun kan. Just nak benda dalam ni je. So, kita jumpa lagi in the next video. Yang mana dah subscribe channel aku, rodong koi. Bye guys. Assalamualaikum. Last untuk korang. Kalian try. Bye.